Hari ini tengah main-main, tengok main budak. Anak pun main. Ha, tengok laju dia. Hari ini ni kat Maidin. Maidin Subang Jaya, USJ. Okay, bye. Kau guys, ramainya di bawah ni. Hai, hari ini meriah, jualan meriah ni. Maidin USJ. Ha. Oh, ramai guys. Ha, ni orang main je. Tengok tu. Anak itu. Aduh. Aduh guys, ramai guys hari ini. Hari ini hari Ahad. Orang dah baru dapat gaji semua. Semua nak jalan-jalan. Tengok tu. Oh, main. Ha, ni tengok ni budak ni. Mana adik dia? Hai. Suka dia. Dia budak suka. Aduh, main tu. Hai. Oh guys, oi. Ramai guys. Ini harimau ada. Kucing mana? Ini boleh kasut ada. Lupa. Wah, ni dengar ni. Ha. Ha, kecil dia, kecil dia. Seronok guys, main guys. Ha, ni dia ni. Orang tua pun boleh naik. Orang tua pun boleh lah. Layan dulu guys. Main-main dulu tengok tu, bertembung dia. Ha, dia suka. Ha, kalau yang mau karaoke pun boleh. Ha, sing song ni. Mau karaoke? Oi, ke dalam. Ha, ada kat dalam mau karaoke. Ha, ni guys, karaoke box. Ha, karaoke box. Ha, ni sukanya dia main. Ha, dengar tu orang dekat dalam main. Ha, ni guys, kalau mau karaoke. Ha, ni ada karaoke box. Karaoke box. Ha. RM3 3 minit. Ha, mahal guys, tak jadi ah. Kibar. Ha, TikTok kibar ni boleh. Ni. Boleh karaoke. Oh, ni. Udah ni. Dia sukanya dia main. Ni ada guys. Anak dia. Ni mak dia pun suka. Mak dia pun ikut. Ah, mau karaoke guys. Ah, ni kalau mau karaoke kat di dalam ni. Ah, karaoke guys. Mau karaoke guys. 1 jam berapa? Oh, 3 minit. 3 minit ya, kira. Okey guys, ini kena register. Ah, tengok ni. Kalau mau karaoke, karaoke bar. Okay guys, jom kita jalan. Ramai ni guys, kat Maidin, USJ. Kita mau masuk lah, sudah masuk, sudah beli barang. Okay guys, ini sebelah sini. Ramai guys, kat bawah. Hai. Jalan-jalan ni ada jualan bendel. Nah, kan bendel di bawah ni. Nah, jualan bendel. Ah, okay guys. Oh, nanti cari lagi kita turun. Lemas. Oh, seronok kayaknya main ni. Anak hari ini tak ikut. Hari ini anak ikut. Kalau anak ikut, nak naik nih mainan. Ha, tengok guys. Wah, nih. Anak hari ini tak ikut. Nah, guys, ramai guys hari ini. Ah, ramai. Maidin USJ, Subang Jaya. Hari ini ada jualan lelong bawah. Nah, kan? Mana tadi budak tu main? Budi. Tengok ni. Wah, seronoknya main ni. Udah kejar-kejar dia. Main anak batu. Aduh, tengok ni. Ha. Ha, tengok tu. Yang main cincin pun ada. Ramai guys hari ni. Mau lelong-lelong RM10, RM25. RM5 pun ada. Ah, RM5 pun ada. Ah, lihat tu. Tu mainan dia. Wah, seronoknya mau main. Jom kita jalan dulu guys. Jalan-jalan dulu. Wah, ni tengok ni. Seronoknya budak main. Aduh, seronok guys budak main. Tengok kejar dia. Kejar dia. Tengok ni. Nah, kejar dia. Ah, kita nak naik. Wah, ini pun boleh naik. Seronok ada mak dia ikut. Aduh, hai guys, seronok main. RM5 7 minit guys. RM5 7 minit. Ah, tu boleh pusing-pusing. Ah, ya ada. Okay guys, kita dulu. Kita jalan-jalan dulu. Ini ada handphone ada, kita tudung-tudung pun ada.
Nggak tahu, nak urut-urut pun boleh, nak urut nih. Oke guys, kita mau turun. Gak apa-apa, mau ke tudung-tudung pun banyak. Tudung ada. Tudung-tudung, nah karena nak urut. Nah, oke guys, kita mau jalan-jalan dulu. Oke. Tudung banyak guys, jual baju kurung. Ini mana? Oke guys, hari ini ramai guys. Hari ini, oh Watson mau buka. Nah, ya tudung banyak guys. Nah, tudung. Kenapa? Oh, makanan kucing pun ada sekarang. Makanan kucing, beli ya. Gak ada mesin makanan kucing. Nah, ini karung beli. Kaligrafi, oke guys, kita turun. Kita turun dulu. Nah, kita turun dulu guys, turun bawah. Kita turun bawah, tengok gak? Hari ini ramainya Kak Medin. Hari ini Ahad. Oh, orang shopping, ya, baru dapat gaji, nah, semua orang shopping. Oke guys, kita turun. Turun ke bawah nih. Mau nah, kenapa nih hari ini jalan-jalan Kak Medin. Tapi tak bawa anak, anak dekat rumah. Oke guys, ini tadi dari atas, ini sekarang udah turun ke bawah. Nah, tengok dulu, ini ada apa nih ke bawah. Ah, lelong-lelong baju di Maringgit 10 ringgit. Di Maringgit 10 ringgit. Ah, ya baju-baju 10 ringgit, 5 ringgit nih. Ah, nengon 10 ringgit, 5 ringgit. Pun ada. Oh, cantik kan. Okay, guys. Nih baju 5 ringgit, 10 ringgit. Maringgit 10 ringgit, baju 5 ringgit, 10 ringgit. Baju 5 ringgit. Baju singlet, singlet 5 ringgit. Nah, ini pun budak-budak baju budak 5 ringgit, 10 ringgit. Ini 5 ringgit baju besar-besar. Ini kasut-kasut guys, kasut murah, lelong-lelong. Kasut-kasut lelong, kasut lelong. Tengok dia, ada murah gak kasut dia? Oh, bendel guys, bendel. Kasut bendel nih. Gak tau berapa ringgit. Oh, 25 ringgit sepasang. 25 ringgit sepasang. Oke guys, kasut bendel guys. Ada brand-brand nih, ada brand. Puma ada. Ini apa nih, Puma, Nike ada. Di bendel nih guys. Kalau minat, beli guys. 25 ringgit saja, 25 ringgit saja. Nah, hari ini ada jual bendel Kak Medin. Hari ini ada jual bendel Kak Medin. Ramai guys, hari ini Kak Medin. Setengah dulu, tengok mereka sih cantik dulu. Nah, jual bendel guys, cantik-cantik tentunya. Kasut Blackpink, 25 ringgit, jual bendel, kasut bendel. Ini nah, cantik bendel 25 ringgit. Ini pun di sini pun ada, ini berapa ringgit ya nih? Wah, ini pun ada kasut-kasut jual bendel nih. Kasut apa nih? Jual bendel guys, kasut bendel. Jual murah, mau habiskan stok. Jual murah nih. Jual murah, kasut. Ini jual bendel nih, kasut bendel. Murah, ada branded. Tapi harga murah, nama juga bendel. Nih. Ini ada Nike, ada. Ini Adidas. Oke, ini jual bendel guys. Oke guys, kita jalan dulu. Mau habis nih, sudah mau balik. Ramai guys hari ini guys. Oke, jom jalan. Jalan-jalan guys, jalan. Jual bendel nih. Oke guys, sekarang kita jalan. Depan tuh ada apa? Oke, emas ada. Oke, spek mata ada. Oke, hari ini jalan-jalan. Ayam penyet mana-mana tempat pun ada. Ayam penyet ini macam menjamur atau semua hampir semua tempat ada. Oh, maklum ayam penyet terkenal. Jauh-jauh kenyang lapar-lapar makan ayam penyet. McD ada. Ayam penyet guys, ramai guys ayam penyet. Ayam penyet. Oke guys, kita jumpa lagi ya. Jangan lupa subscribe video kami ya. Bye bye guys. Assalamualaikum. Bye bye. Bye bye. Karo yang rusak. Bye bye. Jumpa lagi. Bye bye.